700 25 Please, 3 Commissioner of Police 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 17 18 19 20 TV 22 23 24 25 26 27 28 29 30 34 35 36 37 40 41 42 43 44 45 46 47
7. With 8. 9. 50. 1. 52. 53. 54. 55. 6. 7. 8. 9. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95.
6. 7. 8. 99. 100. Last 30. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. Last 10. 121. 122. 123. 124. 125. Last 5. 126. 127. Last 3. 128. Last 2. 129. That's 130. Now with your berries for my day. 785 days straight. Motivational burpees. Like you, be strong to hold the powers of the sun.